dan hari ini mungkin kita nak taidut sikit kita punya conversation eh Chini yang mana kita akan berbincang mengenai kerja you. Ya. Okey, jadi mungkin okay. ah, tadi saya sempatlah tengok sikit awak punya apa rujukan ah, bibliography eh. Ah okey, Chini merupakan seorang graduan sarjana muda kejuruteraan mechanical di UTP, ah University of Technology Petronas. Okey, yang mana berpengalaman sebagai perunting latihan profesional sejak dari 2012. Okey dan merupakan accredited trainer oleh HRDC ha bukan calang-calang eh. Jadi apa yang keluar daripada perbualan kami pada hari ini adalah daripada seorang yang dianggap profesional. Ah ha, bukan suka-suka jadi nak cakap. Dia cakap based on fact, based on uh legit information. Ah ha, jangan risau, KT sebarang goreng-gorengkan yang berlaku di sini eh. Kita bagi fact and eh, figures. Okey. Lepas tu beliau juga dia oh, okey dikenali sebagai abang resume. Ya. Yeah. Memang tolong orang buat resume ke macam mana? Memang <laughs> Banyak berkongsi petua tentang resume. Uh, oh, bukannya apa uh, mu nak sebut kat resume anda? Satu so, santuri Oh, okey bukan. Uh, okey. Jadi hari ni kita boleh dapatkan juga ilmu-ilmu daripada cik ni mengenai dengan cara nak buat resume. Uh, resume ini, macam resume ni macam kadang-kadang gas -kadang, 2 tahun kejaya, semua benda dia nak letak dalam resume dia padahal company anak uh, tengok pun tak. Lati punya resume ni. Yeah? Okey. Dan yang terakhir beliau adalah seorang yang uh, orang cakap apa tenaga pakar dalam perkongsian kerjaya dan telah membantu banyak graduan-graduan di luar khususnya bagi kerjaya di di platform media sosial ML studio dan juga bikin-bikin kerjaya. Baik, Cik Nik, saya dah kakak sikit sebanyak kan. Ah. Diorang mungkin nak dengar suara Cik Nik. Ah, okay. <laughs> Jadi, sini boleh perkenalkan diri sikit lah. Asal As ni mana? Dah kahwin ke belum? masih nak tahu kan? Oh. Dah kahwin ke belum kan? <coughs> okay, Cik Nik, dia boleh silakan. Baik, terima kasih. Uh, Tuan Muaz, Tuan Muaz. Ya, yeah, saya ingatkan Tuan Muaz ni teman saya berbual hari ni. Rupanya dia boleh menyanyi. <laughs> Baik, uh, ni Akmal, Perunding Kejaya. Uh, pelatih profesional lah saya kira. Uh, dari segi kerjaya ni saya berkhidmat dalam bidang ni 2016 sampai Seri 2016. Memang memenuhi undangan di ITT dan sebagainya. Saya juga tulis buku. Oh okey, buku nama Berhenti Bekerja. Oi. Okey. Dia bukan nak suruh berhenti bekerja, tak. Dia suruh berhenti untuk berpiti kemudian kembali bekerja supaya hari oh. cari kompas bekerja yang betul. Sebab ramai orang oh. bekerja tapi kita panggil apa, Monday Blues. Betul. Dragging your feet to work. Betul. betul. So, chat, spark the passion again. Uh, Saya suka word spark tu. Ah. Okay, okay. Begitu dah lebih kurang. Dan hari ini masih lagi membuat, uh, apa? Consultation service nak Consultation lebih Bukan sekadar review resume, tapi baru-baru ni ada yang datang. Saya dah 12 tahun bekerja, nak tukar bidang. Macam mana cara dia? So, ada oh. advice dengan macam-macam. Oh, sini juga boleh memberikan pandangan-sadangan lah pada macam contoh dah dalam industri 10 tahun nak driver industri pulak oh ada juga eh ya saya ingat bila dah 10 tahun dalam industri tu dia dah macam complacent tapi adalah orang yang nak mencabar diri kan dia nak keluar daripada industri tu mencabar diri ataupun 10 tahun tu dia bekerja dan dia menderita tak oh. kena dengan oh, ini oh nampak tak saya ni positif tu eh saya beritahu dia pergi driver je lah cabar diri rupanya dia dah tak tahan dah 10 tahun dalam tu Okay, sampai Sambil-sambil tu saya juga buat uh, advisory kepada saya penasihat program PhD dekat UKM. Oh okey UKM. Penasihat kluster kejaya I league Kementerian Belia Sukan oh. dan juga beberapa penasihatiklah yang beri advisory. Oh okey betul Kementerian Belia Sukan sebab ni saya pernah berkolaborasi yang mana ahli atlet-atlet kita ni bila dah habis dia punya sub tempoh dia punya tu negara kan dia akan what's next ah what next betul ah okey jadi luar saya pengalaman saya ni jadi saya seorang yang tepat untuk anda semua bertanyakan soalan bertanyakan input macam mana nak membina kerjaya baik seterusnya cik ni tak perlu masa eh bila kata cik ni menjadi seorang tenaga pakar professional service untuk advice orang mengenai dengan kerjaya bina kerjaya anda saya rasa mesti ada formula yang ciri ni terapkan dalam setiap uh, program, setiap acara, setiap cara penyampaian kan mesti ada formula yang untuk uh, untuk nak menari minat satu, lepas tu nak jadikan orang-orang senang faham. Ah uh, macam mana nak bina kerjaya. Mungkin ciri lebih terangkan sikit ada tak formula tu? Baik. Dalam setiap sesi yang saya buat, saya tak gemar memberi cadangan. Oh, okey sempat. Cadangan tu sepatutnya tuan badan lagi tahu. Betul. dia nak. Ya, apa yang saya buat adalah saya cuba trigger, luaskan perspektif berfikir dengan tiga formula. Oh, okey. Ada tiga formula. Iaitu P, T, D. Passion, Talent, Demand. Ah, okey. Bukan pegawai tak big eh. P, T, D tu. Passion, Ter Talent dan juga Demand. Okey, P, T, D. Okey, terangkan saja pusat tu jenis. ni. Secara ringkas. Saya ada cerita dalam buku secara panjang. Ringkanya passion ni kita berminat, bersemangat tentang apa. Contoh, kalau kita minat main bola, pukul 6 balik kerja pernah, tiba-tiba member ajak bola bersemangat. Ia tu bersemangat. Okey, minat. Kedua, nak tahu minat, duit kita habis ke mana? Modifan kereta ke? <laughs> ah, betul. Uh, beli gadget ke? Ah, uh, itu minatlah tu biasanya. Okey, itu secara tak saintifik, secara saintifik kita namakan sebagai inventory minat kerjaya Holland Code boleh buat bagi mereka yang ada anak. Tingkatan 3 diwajibkan oleh CPM untuk buat, tingkatan 5 wajib buat dan masuk universiti nak buat lagi bagus untuk pilih kos. Ini nak kenal passion. Oh okey nak tahu kita punya kecenderungan tu ke mana? Minat. Ya okay faham. Okey itu adalah passion yang pertama. Yang kedua talent. Talent ni adalah kepakaran, bakat. Kadang-kadang anak-anak ni dilahirkan dengan bakat tertentu. Contoh hmm. dia tengok video YouTube melukis, dia tiru jadi berbakat. Kita tengok video YouTube tiru tak jadi-jadi. So itu bakat bakat ni memang kena explore bagi dia pendedahan seluas mungkin seluas mungkin jumpa okay. sekolong jumpa dua yang bagus kita lah bakat ni betul eh uh, saya juga ada hadiri satu khusus uh, keribuwapan maksud saya saya uh, saya datang untuk sebagai uh, ni organisasi yang membantu persatuan tersebut dia ada mention ibu apa kita ni marah bila anak-anak tu explore macam melukis dia koyakkan kertas dia lukis dekat dinding tu dia conteng. Ha, tapi dekat itu ada elemen-elemen anak-anak ni untuk explore. macam cik ni cakap tadi. Ha, jadi jangan marah ya anak-anak cucu uh, catkan dinding, galakkan lagi. Join, ha, join sekali lah. join sekali. Lepas tu ya sama-sama untuk dapatkan dia punya minat lah, eh. Sebab so, itu talent. Hmm. Nak guna secara scientific formal method adalah kita cari 9 type of intelligence. 9 jenis kepandaian. Boleh Google apa isi akan semua boleh Google. Sarilah jenis kepandaian. 9 type of intelligence. Anak kita mesti ada salah satu, kita pun mesti ada salah satu. Wajib Setiap hmm. orang, bahasanya, setiap orang ada tempat dia pandai. Dia tak pandai semua benda, dia tak bodoh semua benda. Mesti ada tempat dia pandai. Oh. Kalau, kalau contoh memang tak ada? Um, mesti ada, berarti ada. Tuhan maha ada, mesti oh. ada. Ha, mesti ada. Okay, faham. Pandai orang tak ada tu, minta rugiah. Dia tak jumpa lagi, dia tak jumpa. Ha, okay. Itu yang kedua lah, seni eh tu. Yang ketiga? Adalah diman. Diman ni oh. kita kena baca pasaran. Uh, boleh google perkara ini namanya COL Critical Occupational List dikeluarkan oleh kerajaan Malaysia di bawah agensi Telkom pekerjaan-pekerjaan yang kritikal dalam Malaysia setiap tahun keluar itu ah. yang pertama yang kedua adalah mymahe.my pekerjaan yang bakal muncul dalam Malaysia itu nak tahu demand dalam Malaysia ada ke sumber saya bagi faham okay. uh, itu dia tiga lah PTD iaitu uh, patients, talent dan juga Timai penting eh kat sini saya nampak penting ni untuk kita tahu PTD ni sebab apa tau kadang-kadang kita ni bila belajar kita ingat bila kita keluar kita kena kerja apa yang kita belajar walaupun kita tak minat sebenarnya kadang-kadang mak yang suruh ambil account masa belajar padahal memang tak nak pun nak ambil muzik contoh dia eh, macam kata diri sendiri je oh, okey ambil account tapi nak juga buat muzik bila dah habis belajar dah grad buat pula muzik itu kita kata patient dengan talent tapi sekarang ni bila kata uh, elemen ketiga demand Kadang-kadang apa yang kita minat, apa yang kita boleh buat Demand tu pula tak ada ha, Jadi kena sesuaikan ke keadaan lah It's ni okay, people kata macam ni PTD term yang baru siapa dapat atau dapat hari ni Patient, talent dan juga demand Okay jadi tu ada yang di atas Di lantai satu, lantai dua yang mana dengar benda ni Boleh eh? terus ha, buat some research untuk tahu apa awak punya passion, awak punya talent dan juga awak punya apa timan yang terbuka dalam industri kita. Macam tadi Cik Ingat sebut beberapa website sebagai rujukan. Jadi anda semua boleh juga tengok. Okey, mana yang dekat sini, mana yang tengah bekerja pun boleh. Kadang-kadang kita tak tahu. Kita explore, tiba -tiba kita tiba-tiba kita tengok, oh buka dekat pen sebenarnya. Ah, uh, kita dekat tempat lain sebenarnya. Jadi adalah salah satu ilmu yang sangat baik tetap ni. Baik, bila kita kata kerjaya, macam saya lahir tahun uh, 80-an, saya consider gen What? Jawai. what? Okey. Okay. Okay. Millennium 2000 what? Eh? Millennium 85... Ke, tahun 85 ke bawah. Like, oh, tahun like 85 ke bawah, millennium. Uh, ah, baby boomers lagi tua kan? kita orang ni. Okay. Kalau yang sekarang inilah, budak -budak ni lah, budak-budak TikTok yang orang jepang. Yang buka TikTok je. Ha. Yang buka WhatsApp, WhatsApp guys, hey, hello guys. Ha. Itu semua Gen B. Okay. Jadi, video macam sekarang ni dalam bidang kerjaya, saya rasa Gen... Kita Gen Y... Ciri je? Y. Okay. Kita Gen Y dah habislah fasa untuk nak awak cakap nak mencari source tu kita dah motor membina kejayaan kan okay, tapi untuk Gen Z ni bila dia dalam pasar baru nak membina kejayaan baru nak mencari hala tuju membina kejayaan apa nasihat yang Cik ni boleh bagi lah dekat anak-anak -an. muda kita Gen Z baik baik uh, kita definasikan dulu Gen Z Gen Z ni umur lebih kurang 25 tahun ke bawah ha, siapa yang 25 tahun ke bawah kata eh 25 tahun ke bawah Abi semua dia 25 eh oh tu muda abadi nama dia eh ya okay, baik okey kenapa gen z ni jadi perhatian sebab dia adalah satu gen baru yang masuk dalam dunia pekerjaan ya yeah, betul cuma kena ingat gen z ini dibesarkan dalam dunia teknologi berbeza dengan generasi sebelumnya maka dia ada behavior behavior tertentu baik bos-bos sekalian ketua-ketua konarak ketua-ketua bahagian ketua-ketua pusat mohon berikan perhatian okey sini nak mengulas Happy Behavior Gen Z Yang mana banyak Newcomers yang masuk industri Sekarang ni adalah Gen Z Yang bila kita suruh dia buat Excel Guna Excel Tiba-tiba dia buat guna Ah, uh, W Kita minta dia buat Ah, uh, Apa buat paperwork Dia guna Ah, uh, Chat GPT Ah, uh, Okay Mungkin sini ni boleh share sikit Baik Yang pertama sekali Mereka ada banyak option Betul Tujuh Sem teknologi nak buat Excel Saya tak perlu guna Excel Saya bagi arahan Chat GPT Chat GPT bagi coding Copy paste coding jadi Excel Siap table saya Hmm Sangat senang 5 minit Tapi kalau minta bawa balik Saya tak kerti Tapi saya tahu Prom ChatGPT GBT Mana kata Option untuk buat kerja tu Sangat banyak untuk mereka Option untuk bekerja pun Sangat banyak untuk mereka Option buat duit pun Sangat banyak untuk mereka Option nak cari leader lagi bagus Dalam industri pun Sangat banyak Kenapa dapatan dalam social media banyak Betul Oleh itu Kalau kena marah dekat tempat A Tak apalah beritilah Cari tempat B Possible sangat Dan jangan terkejut Kalau data kita jumpa 70% Gen Z sekarang dalam buk sudah bekerja permanent bersedia resign anytime kalau ada better offer dari segi option, peluang, flexibility, leadership. Bermaksud mereka sedia untuk berhenti tanpa berfikir walaupun sejenak. Oh, saya tambah garam. <laughs> Masa kita kita nak berhenti, kita fikir Dua bulan ni nak tak ada kerja, dapat tak kita nak cover Oh mereka ni golongan yang sangat berani eh Sangat berani sebab option tu banyak Kalau kita zaman kita option tak banyak, ada dua tiga kalau aku berhenti ni risiko dia besar. Modern risiko ada tapi peluang aku banyak. So jadi lebih berhati betul? Peluang tu besar. Okey, jadi nah, contohlah <coughs> 100% eh tanda kerja pejabat. Tak apa paling tidak pun rider. Paling tidak tu <coughs> jadi grab driver, jadi affiliate. Jadi live for TikTok 3000 sebulan. Betul. Peng <coughs> <coughs> pengaruh. Contoh <coughs> influencer. Ah tapi 70% data menunjukkan mereka ni boleh berhenti anytime. Yep bersedia untuk berhenti ni Saya saya terbukti dengan kes senario kita eh Cik Hafiz. Okey. Baik, 70%. Cuma kalau dari aspek itu ada risikolah. ah, apa risikonya? Risiko Gen Z adalah generasi kita kena kenaki tuan-tuan eh. Anak-anak adalah generasi yang paling educated. Jauh educated daripada saya, daripada mak ayah. Tak percaya tengok silibus dia. Tiga tam, tiga tempat belajar investment kewangan. Betul. Dajah satu kita tak boleh membaca masuk sekolah belajar baca tapi mereka syarat masuk dajah satu sekolah kami kena pandai baca dah. Betul. So mereka generasi paling educated tetapi generasi yang agak ataupun paling tersempit dengan kewangan. Oh, kau sara hidup tinggi. Ha, kalau kita lah inilah sistem kapitalis tak ada tak? Memang tersempit ekonominya. Bukan negara Malaysia je, semua. Semua. Impacted worldwide. Ya, yes, ziki. Betul lah, bila saya terfikir balik kan sini, 70, uh, 70, 72%, 72%, 72%, 72 dia tally ataupun orang cakap apa signifikan dengan data uh, yang dinyatakan oleh Kementerian Pengajian Tinggi yang mana kita juga ada kolaborasi dengan Mohen yang mana Mohen memberikan maklumat kepada kami seramai 70% graduan bila dia dapat saya si scroll graduate tu dia tak nak pun kerja apa yang dia dapat tu dia lebih cenderung untuk menjadi usahawan menjadi aku ni orang yang bekerja sendiri uh, jadi memang adakah itu yang Gen Z ini sebenarnya cari dia tak nak tak kan stres tak nak ada bebanan nak life balance katanya kan adakah itu yang orang cari sini sebenarnya uh, dia cari dia cari kam tapi disebabkan cara mereka boleh dapat sesuatu dengan cara yang paling cepat dan well, work smart work smart so mereka mencari jalan work smart tapi saya boleh katakan kenapa kita sebut Gen Z adalah fragile, betul tak tuan tuan oh, Betul. Macam-macam lah, strawberry ke fragile ke lembik. Macam-macam buah yang uh -huh. lah, bagi adik. Macam-macam lah. Sebenarnya, kataan tu juga bagi label kepada generasi Y ketika mereka baru masuk dalam generasi. Betul. Juta itu berpusing. Berpusing. Ha? Uh. Jadi, itu adalah pasal mereka memang tak faham common sense industry. Betul. They do not know what they do not know. Jadi kita di industri dan juga final year lecturer ni, dia kena design satu program modul untuk bagi mereka faham itu je. So, within 2-3 tahun, tersepak batu, telagan dinding, tengah dah, peras, bagi dia rasa, lepas tu dia akan tak after 3 years. Betul je. Ja, bila kena sikit je, bagi tau pairing. Okay. Jadi, bila kita kata gen-si ni, cik ni, uh, mungkin cik berdasarkan pengalaman. Uh, kerja mungkin uh, kita di generasi yang sama Gen Y mungkin almost 10 tahun eh? pengalaman jadi tadi 12 tahun kan okey uh, daripada aspek bila kata kita dah start kerja ni apakah elemen-elemen penting yang Gen Z ni perlu titik beratkan uh, untuk ia terus membina bukan saja kerjaya membina keluarga impian uh, daripada aspek yang lebih luas saya akan sebut well-being Ah ya. oh, okey well-being betul. Well-being popular sekarang adalah mental ha? mental harm betul, -betul. Oh. tapi yang tak boleh tak boleh tak ada orang boleh nafikan adalah makanan makan minum which is kewangan kewangan betul dengan izin dengan izin dekat TikTok tahukah anda ada orang buat okey kereta Honda Civic dengan bulanan eh, dengan harga 120000 gaji berapa boleh beli kata hanga katalah komitmen anda sekarang. rupa-rupanya gaji 3000 boleh beli Honda Civic memang boleh beli tapi nak makan apa lepas tu ya yeah. nak tidur mandi dalam kereta tu makan ekonomi Honda Civic getak oh. bahaya sangat pendedahan begitu. Betul. Sepatutnya kereta dia ada formula kewangan. Bahasa mudah dia fresh grad. Jangan ambil kata-kata dekat e TikTok semata-mata. 3 minit video tak cukup bagi advice kewangan. Kena jumpa orang kewangan betul, tanya banyak orang. Sebab itu ambil pendekatan belajar tentang kewangan. Jaga cash flow dulu. Jaga. Ah. Okey, ada formula duit 50 30 20. 50 20 ah, keperluan dah hantu. 50 tu apa? 50 tu keperluan. 20 tu untuk simpanan investment. Okey, keperluan tu apa? Jadi keperluan sewa rumah, sewa kereta, bil air, bil elektrik, makan hmm. dan sebagainya. Hmm. 30 adalah saving untuk jangka panjang. Contoh 50. yang apa 50. you tadi duit mayah jangan lupa letak. Ah, sepuluh ayah. Zakar. <laughs> Okey, 30 yang seterusnya. 30 tu adalah simpanan jangka pendek seperti nak tukar tayar ke, nak beli baju oh, ke, ke masa, nak shopping ke, kecemasan. Yang dua oh, shopping pun ada kecemasan eh. Contoh nak beli baju, nak beli kasut kena menyimpan. Kasut ni harga cantik 300 tapi simpan duduk tepi 2 bulan. Ha ah, boleh nampak. Makan apa orang cakap orang suka window shopping. Ha ah, boy window shopping. Gaji 25 petang tu pergi KSC. Ah window shopping. Tak. Besok hari Isnin masuk kerja pakai Mickey Wo. Oh. Oh, Okey. Ah ha, 30 tadi adalah kecemasan lah. Salah. Ayah pacik ke apa ke? Okey seterusnya 20 adalah simpanan. Oh simpanan yang ya. kepanjangan dia kesedahannya. Ah, okey. Adakah dengan pembelian insurans, medical card, itu juga salah satu komponen dalam simpanan? Eh? Kalau insurans perlindungan, saya akan letak dia sebagai mid 50%. Oh, dekat dalam lima keperluan. Okey, keperluan eh. Jadi, tuan-tuan apa puan yang mana belum ada medical card, belum ada insurance cover, biasa hari ini kita tawarkan sebagai produk-produk wealth punak-punak aset untuk menjana kekayaan kita ha, daripada aspek insuransnya daripada kolnya simpanannya boleh pergi ke tahun-tahun biasa negara ini atau kod kunjungi 387 cawangan Bank Simpanan nasional seluruh negara ha jadi mana mungkin akan dengar sesi di Facebook dan sebagainya dia ada 387 cawangan seluruh negara boleh pergi di mana-mana cawangan untuk dapatkan akses kepada bimbitan perbankan macam tadi bila kata ha, simpanan ni eh, yang 50 50% pertama ada keperluan. Okey, bila kata simpanan macam apa produk-produk simpanan yang mungkin cik ni mungkin cik ni buat, cik ni boleh sarankan pada oh, kawan kita. Kalau yang simpanan jangka panjang untuk graduan ambil yang uh, apa? Uh, loris tak lah, loris. Ha, so dah tanya adakah betul tu loris tu masih bila kita uh, nak start mula-mula cari yang loris. Untuk mereka yang tak ada ilmu loris. Ah, okey, bukannya baru start yang tak ada ilmu, masih baru nak cuba-cuba. Cari yang loris. Contoh yang loris tu je ni. Loris yang paling popular tambah haji. Oh, okey, simpanan a uh, saving class seorang haji, yang basic sangat orang haji okay. ah, lepas tu ASB. Ah, ASB is a tip. sebelum sini pergi yang seterusnya. <laughs> ASB. Ah, biasa hari ni kita ada tawaran ah, kelulusan satu hari kan. Eh? Betul kan? Eh? Kelulusan satu hari pembiayaan ASB financing. Ah. ah, jadi yang mana baru bekerja ah. ataupun Oh, mungkin dia piti ada lebih. Ha, kadang-kadang pitian bagi lebih, ada lebih jangan pergi botok. Okey, pergi dekat BSA, simpan sikit-sikit. Ha, nanti bila dah habis belajar boleh guna dia simpan untuk bayar terus kita punya yuran, kita punya pembayaran bagi Kita ada kelulusan satu hari pembayaran ASB eh. Ha, just pergi dekat kaunter untuk dapatkan lembaran lebih lanjut. Okey, settle satu produk ASB Financing. Okey, seterusnya Chin. Okay, baik. satu lagi yang selamat juga ini, ini saya banyak kontroversi lah Ada kata saving, kata ini adalah Uh, untuk kali sirkulasi which is emas. Oh okey emas emas. Okay, Kira uh, cadangan saya adalah uh, ada formula investment don't put all egg in one basket. Betul, correct. Itu popular sangatlah. So dia bukan tentang emas um, mahal, banyak duit letak, dia, dia bukan tentang jumlah, dia tentang disiplin. Betul. Boleh 50 tak apa. 50 ASB, 50 uh, tabu haji, 50 emas. Um, okey, it's about discipline. Bila gaji meningkat, portion tu meningkat jadi 100, 100, 100. So it's about habit Kalau bila kecil kita boleh manage Mana besar pun boleh manage Dengan izin saya percaya dengan the way you do anything Is the way you do everything Correct Kalau kita boleh urus kewangan peribadi dengan kemas Percayalah urusan kerja boleh diurus dengan kemas tempat, Kalau bilik bangun pagi jadual ada Jadual tempat kerja meeting panduan on time unit pun boleh dibuat dengan baik Betul. Untuk mulakan small dengan diri sendiri, the way you do anything is the way you do ability. So mulakan dengan kewangan, benda boleh control. Betul, macam tadi kan Cik check cakap. Kadang-kadang kita nak beli gold satu gram, gold tu terus 400 lebih, hasil-hasil hasil kan. Mana? Sekarang harga emas semakin meningkat. Pada semalam Air Nature tadi sebut, emas ini adalah salah satu pelaburan yang mana risiko untuk keuntungan itu turut adalah sangat minimum. Betul? Kena harga emas sentiasa meningkat kan? Ada serta-serta je bila ada efek, ada war dan sebagainya baru dia akan impacted dekat harga harga emas. Dan BSN juga hari ini menawarkan <tuk> ah BSN a, Gold Eye Account. Yang mana Gold Eye Account adalah untuk 18 tahun ke atas. Akak-akak, abang-abang, yang mana nak beli hari hadiah hari jadih, hari isteri, ha, jangan bagi gold. Sebab sekarang ni semalam pun ada kes-kes menembak kan? Dengan dekat dekat tak ada satu mall insya-Allah bahaya yang nak di Eropah tu dia akan ada Akadil emas. Ha, jadi ini pergi ke BSN dengan minimum RM10 tuan-tuan puan-puan boleh membuka akaun Goi Ah ha, dia dalam bentuk akaun. Tapi bila anda kumpul-kumpul buat 45 kali transaksi RM450 kan. Okey, 450 tu bersamaan dengan harga satu gram. Betul. Ah, ha, jadi bila dah cukup dia punya sebah grand tu, tuan-tuan dan puan-puan boleh claim untuk dapat physical gold bar. Okey? Jadi jangan risau. Ah, ha, takkan kena curi, takkan kena rompak, takkan kena apa tu. Selamat dekat Bank Nasional. Okey, itu Gold Eye Junior Plus Clinic. Sebab kita nak galakkan simpanan. dia selari dengan mandat BNM. Kita nak menyamai sikap menyimpan, Menapuk daripada peringkat awal usia. Jadi Gold Account I Junior dilancarkan baru saja bulan lepas yang mana ianya menawarkan pembukaan akaun bulai serendah RM10 untuk anak-anak seawal usia lepas dah ada sijil peranak. Ah ha, sijil peranak boleh berapa hari. Ah ha, macam itulah. Uh, dan my kid dan zip boleh pergi ke biasa mana-mana cawangan. Sesaka diri 387 cawangan seluruh negara boleh pergi untuk buka Gold Account Junior. Serendah RM1 boleh buka Gold Account Junior untuk anak-anak. Okey, bayangkan RM10 macam jenis kata simpan sedikit-sedikit yang penting disiplin. Bukan dia punya jumlah yang kita nak disiplin, happy. Orang suka sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Daripada tak ada bukit setinggi tarah tu, bila kita tarah-tarah-tarah-tarah lama-lama jadi suka. Okey. Jadi aa, tadi 50 lah. Kita ada ASP, ada kol. Okey. Lepas tu sini saya nak tambah sikit. Kali kata simpanan ya. Kadang-kadang kita menyimpan ni kita tak tahu. Kita tak tahu apa faedahnya menyimpan. Tetapi dengan BSL, kita telah pun memberi secara teratur terang faedah bila menyimpan dengan sijil simpanan premium BSL. Yang mana serendah RM10, savings yang diletakkan di bawah sijil simpanan premium. Tuan-tuan dan puan layak untuk memenangi hadiah cabutan bertuah. Oh, bukan okay, cabutan bertuah. Cabutan sijil simpanan premium. Ah, kalau minimum 3000 sini bila disimpan 10 ringgit, 10 ringgit, 10 lama-lama jadi 3000 kan. Eh. Dengan simpanan minimum 3000, mereka layak untuk memenangi RM1 juta ringgit cabutan CJ simpanan premium. Ah, dapat. biasa kita nak menggalakkan simpanan daripada segi itu. Okey, selesai. Okey, si tadi keperluan dah selesai, tadi lagi 30 adalah kecemasan, jadi 20 adalah Invest. investment. Okey, jadi rangkuman semua adalah 100%. Okay. tadi macam kita cakap eh, Malaysia ni kata golongan Gen Z ni 272% bersedia untuk garanti bila-bila masa. Jadi adalah penting untuk mereka wujudkan simpanan yang kukuh. Setuju. Mungkin Cilik boleh Kadang-kadang aku budak-budak muda ni nak kena bagi nasihat, nak kena belah-belah sikit. Bila kena marah kena pujuk balik. Ah, Cilik okey boleh bagi. Katakan semangat, simpanlah di BSA. Baik, uh, untuk Gen Z ataupun zaman kita, zaman eh. Bukanlah Gen Z semua sekali lah. Saya saya tak pasti nama dia sensitif ke tak Waktu zaman susah tuan-tuan Nak tak nak sampai satu tahap Kita tidak boleh mengharapkan orang lain Dia ingat zaman PKP kita angkat bendera pun dia eh? ha, Kita tolong kita kan Betul ha, Kita jaga kita Waktu senang ramai Waktu susah Kita tahulah keadaannya Nak minta bantuan pun mungkin mungkin bukan dapat segera Oleh itu better kita prepare pak kita So whatever instrumen yang ada Biasanya tuan-tuan dah sangat banyak Sangat baik Nak guna-guna Jangan fikir tentang jumlah Fikir tentang disiplin dan in future Dengan tolong ingat ada compounding Impact compounding Yeah, compounding effect Sikit tak apa, as time goes by, dia akan berkembang-berkembang Betul, multiplying effect Yes, ada orang multiply, compounding, snowball, macam-macam lah Tapi benda tu real, benda tu real Sampai satu tahap, dia akan berkembang dengan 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 senang Baik, yang kedua adalah Tidak ada orang peduli tentang anda Sama ada kewangan ataupun ghost kalau masuk kerja dengan DSN, organisasi besar, ada learning center, mungkin okey, tahun pertama you pergi training pertama. Tahun kedua you pergi training macam ni pula. Ada orang jaga. Tapi Gen Z yang kerja sendiri, kerja freelance, kerja bisnes, siapa yang jaga anda punya growth? Kalau sekarang contoh saya trainer kan. Okey, fee saya berapa? Fee saya katalah sehari fee saya training adalah RM4000. 10 tahun lagi kerja yang sama, kodrak yang sama, adakah fee saya masih RM4000? Betul? Penat lah. Ha? Betul tak? Betul. Saya adalah seorang digital marketer. Fee saya untuk buat satu kempen marketing adalah RM5,000 untuk sebulan. Adakah lagi 5 tahun, 10 tahun? Fee saya masih RM5,000. Sepatutnya kepakaran saya naik. Betul. Daily saya naik. Siapa nak pastikan kepakaran naik? Tak ada orang lain. Kita yeah. sendiri. So Gen Z, siapa yang buat freelance, gig ataupun bisnes sendiri, tolong monitor anda punya development sendiri. Bukan sekadar development. Kewangan sendiri. Contoh, bekerja sendiri ada kelebihan ke tak ada kecuali carum sendiri carum sendiri ada cover insurance company tak ada kena buat cover sendiri betul alright EPS also, lagi dah tak ada lagi dah tak ada beli sendiri buat tak. sendiri so anda sendiri kena plan kalau ada kecemasan contoh ada syarikat tak pasti biasa dia ada syarikat kemudahan kemudahan pinjaman kemudian kecemasan kewangan contoh seorang emergency masuk tanam 60000 kerja sendiri bisnes ada ke tak ada anda sendiri So, kena ambil extra precaution untuk plan your own growth. Sama ada ski ataupun kewangan. Because that's the future. Itu kena extra careful Betul, setuju. Setuju sangat. Macam macam saya cakap di awal perbualan kami, fakta menunjukkan memang kita ni golongan muda nak kerja sendiri tak nak kerja dengan apa tak nak kerja dengan orang tak nak makan gaji dan daripada situ juga BSN memainkan peranan untuk membantu usahawan-usahawan muda ni melalui skin pembiayaan mikro kami sir ada juga kan betul macam saya cakap tadi kita berkolaborasi dengan Mohen kan insyaallah kita akan bantu anak-anak muda ni daripada peringkat universiti ni dia kata saya nak keluar saya nak kerja sendiri nak jadi usahawan kita akan ada program pembangunan usahawan di bawah Pengasih Pandang Nasional. Kita akan groomkan mereka di peringkat ke peringkat sehingga mereka berjaya berdiri sendiri atas kaki sendiri. Wow. Itu dia ya Cini. Terima kasih Cini. Nik dalam sepengkongsian ketang Ibu Sarawak dengan semua warga Ibu Bapa yang prihatin tentang kerjaya masa depan anak-anak. Dan juga ada golongan remaja yang duduk di sini dengar kepentingan kerjaya buat pihak-pihak. Jadi setakat itu sahaja sesi perbualan kita pada petang ini Jadi terima kasih lagi saya ucapkan Dan kepada tuan-tuan dan puan-puan Terima kasih kerana sedia-sedia kekal berada di sini Walaupun saya tahu ilmu satu perkara Perkara yang kedua adalah hadiah sekolah nanti ke sini eh. Kita akan teruskan dengan sesi jamuan itu macam mana